Salam sejahtera semua, saya adalah Cikgu Tan. Hari ini, saya akan mengajar macam mana untuk menghasilkan sawan rasa-rasa ini. Sebelum kita berguna, kita hendak menyedia bahan-bahan seperti berikut.
Jadi, ini merupakan cawan rasa-rasa yang diperkenalkan oleh saya. BBM ini boleh diguna di set induksi ataupun langkah pengukuhan langkah aktiviti. Akhir sekali, harap BBM ini boleh memanfaatkan semua. Kalau suka BBM ini, sila tekan like dan subscribe. Sila komen di bawah jika ada apa BBM yang nak saya buat. Sekian, terima kasih.